perhatian negara tertumpu ke Kimanis esok. Yen Abar Dinakanku, saya Azamini Liashin. Projek Nektaraf untuk membesarkan lapangan terbang sandakan yang dilancarkan hari ini, bukti janji kerajaan dalam pilihan raya kecil PRK Parlimen Sandakan 11 Mei lalu bukan janji kosong. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal berkata, pelancaran pelaksanaan projek itu jelas membuktikan kerjasama erat antara kerajaan negeri dan persekutuan membuahkan hasil yang baik. Katanya kerjasama sebegini akan membolehkan ekonomi Sabah terus dipertingkatkan. Dan usaha sumpah ini merupakan satu langkah yang harus kita alu-alukan dengan peruntukan sejumlah 80 juta lebih ya, ringgit telah pun disediakan untuk merealisasikan pembangunan uh, extensions of the, ini, uh, what we call it, runway of airport, of sendakan dan juga kemudahan facilities yang lain. Dan saya dipahamkan oleh Menteri Pelancongan dan juga mungkin Insyaallah Menteri Kewangan akan bantu dari segi kewangan dia beberapa lapangan terbang dilihat yang berpotensi meningkatkan kapasitinya termasuk di lapangan terbang bukan hanya Tawau kena di situ tidak ada tempat apa ni penyuju dia. Ketua Menteri menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Pembesaran Lapangan Terbang Sandakan pagi tadi. Datu Seri Muhammad Syafiq berkata, janji untuk memperbesarkan landasan di Sandakan kini telah menjadi kenyataan. Dan ini pastinya berupaya menarik lebih ramai pelancong ke Sandakan. Projek naik taraf lapangan terbang dengan kos 80.9 juta ringgit ini melibatkan pemanjangan landasan dari 2133 meter kepada 2500 meter. Sementara itu, Menteri Kewangan Lim Guan Eng dalam ucapannya berkata, pembesaran landasan lapangan terbang Sandakan akan membantu melonjakkan ekonomi dan kedatangan pelancong ke Sandakan termasuk menerusi penerbangan antarabangsa terus dari Korea, Jepun dan Australia turut menyambut baik penaik tarafan lapangan terbang Sandakan adalah ahli parlimen Sandakan Vivian Wong dan ahli dewan undangan negeri Tanjung Papat Datu Frankie Poon. Kita dari Kuala Lumpur ke Sandakan dan KK ke, ke, ke Sandakan tetapi dari state yang lain pun tak ada dan usul antara bangsa memang tiada. Jadi dengan pemanjangan ini kami akan boleh uh, menampung uh, kapal terbang yang boleh terbang lebih daripada 3 jam. Jadi kami target di Hong, adalah Hong Kong dan China dan South Korea uh, dan Korea lah. Jadi sementara itu Datu Frankie yang juga Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat melihat penaik tarafan landasan itu adalah sebahagian usaha menarik kehadiran ramai pelancong ke Of course ke lah, ini, punya planning ya. Kita mesti ada gereja sama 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 orang pihak itu swasta lah. Sebab kan kalau mereka datang sini dapat dapat untuk menginap, tinggal sini, jadi macam mana mereka mau datang balik lagi tidak kan? Jadi not only want to raise the standard of airport ah, we have to increase also the living accommodation ah to be of a specific standard lah. Like for example, but um, you when said, I would say boutique hotel lah minimum. Ah, if you have boutique hotel, I think people come here they want to live in a uh, clean environment. And then they also must have places to eat. Esok, tumpuan politik seluruh negara akan beralih ke Kimanis sempena hari penamaan calon pilihan raya kecil PRK Parlimen Kimanis. Parti Warisan Sabah, Warisan dan Barisan Nasional BN telah pun mengumumkan calon masing-masing yang menyaksikan pertembungan dua bekas adun bungawan. Bagi Menteri Pembangunan Luar Bandar, tiada alasan bagi masyarakat Kadazan Dusun Murut untuk tidak menyokong calon warisan. Uh, saya amat yakin uh, community uh, di luar bandar ini, terutamanya juga di kalangan uh, community kadazan dusun murut, pasti uh, meningkat sokongannya dan uh, berkenaan dengan pilihan raya kecil kimanis ini, kalau diukur daripada sambutan yang diberikan kepada Datuk Karim Pujang semalam semasa beliau diumumkan calon, cukup baik sekali, cukup banyak yang hadir uh, di kalangan pemimpin-pemimpin tempatan, di kalangan. Uh, apa nama warga membakut itu saya percaya dan saya amat yakin uh, beliau akan memenangi pilihan raya ini dan sebagai salah satu uh, ahli jemaah menteri di kalangan masyarakat daripada masyarakat Kadazan Dusun Murut uh, sudah tentunya uh, saya akan meluangkan masa karena itulah yang diminta oleh ketua menteri kepada saya untuk meluangkan uh, lebih masa untuk mengadakan engagement ataupun uh, satu apa nama perjumpaan-perjumpaan di di kampung-kampung masyarakat Kadazan Dusun Muruti di Membakut di Bongawan membaku ini ataupun dalam kawasan Parlimen Kemanis Katanya pelbagai dasar baharu kerajaan telah memberikan manfaat kepada masyarakat KDM termasuk berkaitan geran komunal, cuti tambahan Krismas pada 24 Disember dan tambahan peruntukan kepada sekolah dan badan keagamaan bukan Islam. Yang pertamanya tentang uh, pemilikan tanah anak negeri yang mana kalau dulu banyak tanah komunal satu geran saja satu kepinggiran merangkumi banyak nama hari ini kita bubarkan tanah eh uh, penggeran komunal ini dan bagi secara individu geran-geran itu kepada masyarakat anak negeri dan masyarakat anak negeri ini banyak datangnya daripada komuniti uh, Kadazan Dusun Murut. Bagi Menteri Pembangunan Infrastruktur, Datu Pita Antoni berkata, perlu ada perubahan di Kimanis dan perubahan itu boleh dilaksanakan di bawah kerajaan diterajui parti warisan. Satu pembaharuan terutama di Kimanis ini akan dilakukan dan itu akan kita pastikan. Selaku Menteri, kita akan pastikan bahawa Kedudukan Kimanis ini juga tidak akan ketinggalan seperti mana pembangunan di kawasan-kawasan lain. Kita harapkan kepada Perkumpulan itu supaya masyarakat kita ikhlas. Yang pentingnya adalah uh, kita tahu bahawa Kimanis juga perlukan perubahan Dan uh, Perubahan sudah semestinya. Cumanya hmm. parti yang boleh mewakili negeri Sabah sudah pasti adalah parti tempatan iaitu parti warisan. Dan uh, saya percaya dengan pengalaman dengan uh, apa juga perancangan yang tengah dan sedang dilakukan oleh yang membuat Ketua Menteri sudah tentu ia akan mendatangkan sesuatu untuk Kimanis. Yang pentingnya adalah kita berikan mandat dahulu, kita berikan sokongan dahulu kepada calon kita um, supaya menang. Um, selain daripada mewakili negeri Sabah untuk um, suara di Parlimen, ia juga akan sedikit sebanyak nanti akan membuatkan ataupun perancangan di peringkat Kimanis ini akan dapat dilaksanakan apabila saja wakil parlimen ini adalah daripada kerajaan. Petroleum Nasional Berhad Petronas diminta mengambil langkah sewajarnya terhadap cadangan Ketua Menteri yang mahu supaya gas yang ada di terminal minyak dan gas Sabah SOGT tidak lagi dihantar ke Bintulu, Sarawak calon parti warisan Sabah warisan dalam PRK Parlimen Kimanis, Datu Karim Bujang berkata cadangan supaya sumber asli itu diproses di Kimanis perlu untuk membuka peluang pekerjaan kepada penduduk setempat. Katanya semasa SOGT dibina, masyarakat tempatan amat gembira kerana yakin mereka akan dilibatkan. Bagaimanapun harapan itu punah apabila gas yang ada dihantar ke Sarawak dan memberi peluang pekerjaan kepada rakyat di negeri jiran itu. Beliau cadangkan supaya gas gas uh, gas itu selain daripada dihantar, dia juga sepatutnya diproses di Kimanis untuk memberi peluang kepada penduduk tempatan uh, apa ini uh, untuk menyertai sebagai pekerja uh, di eh, di apa ini di kawasan tersebut kalaulah uh, uh, status ataupun keadaan uh, yang yang bertusan seperti apa yang ada hari ini dia sebenarnya tidak menguntungkan uh, penduduk uh, yang tinggal berdekatan di kawasan Kimanis dan juga penduduk di kawasan kawasan pantai barat sebabnya ketiadaan kilang pemrosesan gas di Kimanis tidak dapat dan tidak akan memberi peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan Ketika berucap sempena pelancaran jentera pilihan raya kecil PRK Parlimen Kimanis Warisan semalam, Ketua Menteri yang juga Presiden Warisan meminta supaya gas-gas yang ada di Kimanis diproses terus tanpa dihantar ke tempat lain. Datu Seri Muhammad Syafi'i berkata, tiada gunanya Sabah mempunyai sumber asli yang banyak tetapi manfaatnya tidak diterima oleh rakyat. Jadi uh, saya kira ini satu cadangan yang baik dan uh, saya... Uh, pun berpendapat bahwa um, permohonan ataupun uh, cadangan ini harus kita kita susuli uh, dengan Petronas uh, seberapa cepat yang boleh supaya perasaan ketinggalan ataupun perasaan tidak uh, apa mendapat apa apa daripada satu proyek yang agak besar di Kimanis itu dapat kita hindari. Rata-rata uh, apabila Isogt di di Bina hari itu uh, ramai penduduk setempat berpendapat mereka juga akan dapat peluang pekerjaan tetapi apa yang ada ialah gas itu dihantar ke Bintulu uh, dan hanya ada sedikit uh, uh, volume yang dijual terus kepada IPP. Uh, independent, independent power producer di kawasan itu. Jadi saya bersetuju sangatlah dengan pendapat Ketua Menteri itu dan mudah-mudahan cadangan beliau itu didengar dan diberi perhatian uh, oleh pihak Petronas. 77 orang termasuk beliau menyerahkan permohonan menjadi ahli pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO di Kimanis petang tadi. Presiden APKO Datu Seri Wilfred Madius Tangau yang menerima permohonan itu merakamkan rasa terharu kerana sokongan berterusan daripada masyarakat akar umbi. Katanya sememangnya ada ahli APKO yang meninggalkan parti namun lebih ramai yang menyertai APKO. Hari ini hampir 30 daripada 77 orang yang memohon menyertai parti itu berusia 30 tahun ke bawah. Terima kasih atas sokongan dan semangat perjuangan sebegini, katanya. Dalam perjumpaan santai selepas itu, Datu Sri Madius sempat mendengar luahan hati warga emas dan beberapa individu. Kerajaan Sabah akan memastikan Kimanis tidak ketinggalan dalam pelbagai aspek pembangunan. Sehubungan itu, sokongan dan mandat harus diberikan kepada Datuk Karim untuk mewakili suara Sabah di Parlimen selain memastikan agenda pembangunan dalam pelbagai aspek dapat terus dilaksanakan. Namun persoalan, jika ada calon bebas turut mencuba nasib di Kimanis hanya akan terjawab di pusat penamaan calon Dewan Datuk Sri Panglima Haji Muhammad Dun Banir Beaufort esok. Warisan sebagai kerajaan yang memerintah mempertaruhkan ketua warisan bahagian Kimanis, Datuk Karim Bujang. Manakala BN meletakkan ketua AMNO bahagian Kimanis, Datuk Muhammad Alamin. Ironinya, kedua-dua calon itu tewas dalam pilihan raya umum ke-14 lalu. Dato Karim tumpas dengan majoriti tipis 156 undi di tangan bekas Menteri Luar, Datuk Seri Anifa Aman, mewakili BN. Manakala Dato Muhammad pula tewas di kerusi Dewan Undangan Negeri Bongawan kepada calon warisan Dr. Daud Yusof. Suruhanjaya Pilihan Raya bagaimanapun mengisytiharkan kerusi itu kosong dan menetapkan PRK pada 18 Januari ini. Ia berikutan keputusan Mahkamah Khas pilihan raya yang membatalkan kemenangan Datuk Seri Anifa kerana wujud manipulasi undi. Menurut maklumat daftar pemilih yang dikemaskini 9 Disember lalu, terdapat 2664 pengundi di Parlimen Kimanis termasuk 9 pengundi awal dan seorang pengundi luar negara. Parlimen Kemanis mempunyai komposisi pengundi 66.54% Bumi Putra Islam, 29.93% Bumi Putra Bukan Islam, 3.19% Cina dan lain-lain sebanyak 0.34%. Dalam pilihan raya umum lalu, Dato Sri Anifa menang dengan majoriti 156 undi selepas mendapat 11942 undi, menewaskan Karim dengan 11786 undi dan Jaafar Ismail yang mendapat 1300 undi. Senario politik bagaimanapun telah berubah ketika ini apabila BN yang dulu ditampuk kuasa tumbang dalam pilihan raya umum. Membolehkan Pakatan Harapan (PH) mengambil alih Putrajaya, manakala warisan berkuasa di Sabah. Sementara itu bagi penduduk Kimanis, PRK ini adalah peluang untuk mengadu kepada kerajaan sekarang untuk mengubah nasib mereka selepas BN yang memerintah negara selama 60 tahun gagal melaksanakan amanah rakyat. Tinjauan BT TV mendapati tiga perkara utama amat diperlukan orang Kimanis. Infrastruktur asas lebih baik, peluang pekerjaan dan perkembangan ekonomi setempat. Uh, untuk peluang pekerjaan sekiranya kalau ada kilang atau macam banyak lebih macam pusat tuk sukan lah, macam okay, okay. sekiranya pusal, uh, pusal, macam bola padang, macam kompleks untuk peluang pekerjaan di Sijmanis ni, Sijmanis uh, ni tepo anu lah supaya tepo banyak lah untuk pemuda untuk pemuda dapat bekerja lah. Sini peluang kerja tidak banyak. Ah tidak banyak. So uh, ah, kedai-kedai pun ah, sedikit lah. Tadi ah, kompleks kompleks di tu siapa kompleks sukan? Ah di Bofat ya. Di ah Kimani Steda. Jadi kalau anak muda mau bersukan? Ah lari di Bofat lah. Di oh, jadi kita mau ada satu kompleks sukan. Ah, sini. ah satu kompleks sukan di Bofat lah. Dari segi peluang pekerjaan tu, penduduk pemuda-pemuda di kampung pekerjaan tu macam mana? Adakah terkurang? Kurang uh, lah, uh, kurang. Okay. Saya inginkan kelemahan infrastruktur di sini agar di ditingkatkan lagi. Lepas tu peluang-peluang pekerjaan untuk orang-orang muda di sini agar diberi peluang untuk cipta peluang. Ah cip ah ya ya lepas tu ekonomi kemanis uh, agar dikasih maju Jadi kami mahukan soal uh, pemimpin untuk menyuarakan suara-suara kami lah sebagai rakyat P172 tu jam uh, 176 P1 Kimanis. Okey, saya sebagai pengundi P176 Kimanis dan sebagai penduduk tetap di sini mengharapkan pembaharuan Um, yang kita tahu selama ini kan um, baru berapa dekat ni uh, parti warisan yang pegang P176 di Kimanis ni um, ialah um, macam kami peniaga lah kan um, mau macam contohnya lah Serambi ni kan um, ramailah yang datang apa uh, tu uh, apa di um, kita mau ada pusat perniagaan di sini. Ah, macam pusat perniagaan lebih. Tambah-tambah lagi nanti Pen Borneo kena buat di sebelah sana. Ah, jadi membakut akan tenggelam. Jadi kalau boleh parti warisan um, um, tingkatkanlah. Um, ah, tingkatkan ekonomi kami di sini supaya kami senang peniaga mencari rezeki lah kan. Jangan sampai nanti ah, harapan kami ini ah, tinggal harapan. Um, macam contohnya nanti bila sudah menang nanti um, bila sudah menang nanti uh, kami apa sunyi sepi terus di sini. Jadi kalau boleh apa uh, warisan ambillah orang bilang apa yang dimaukan rakyat. Uh. Selepas gagal di PRK Sandakan, Bosku hadir lagi di Kimanis. Barisan Nasional BN menggunakan sepenuhnya Bosku atau personaliti bekas Perdana Menteri Datu Seri Najib Tun Razak untuk menarik sokongan pengundi Kimanis kepada parti itu. Kehadiran Datu Seri Najib di Pekan Membakut, tiga petang tadi bagaimanapun kurang mendapat sambutan seperti yang kebiasaannya diterima bekas Presiden UMNO itu di Semenanjung tinjauan mendapati kira-kira 300 penyokong BN menyambut ketibaan pemimpin mereka itu namun sebahagian daripadanya bukanlah pengundi Kimanis sebaliknya ahli-ahli BN dari bahagian-bahagian lain yang datang untuk berkempen. Sebelum ini dalam PRK Parlimen Sendakan Mei lalu, pembangkang turut menggunakan pengaruh Bosku dalam kempen mereka namun sebaliknya DAP menang bergaya dengan majoriti besar melebihi 10,000 undi. Saya Azamin Ilyashin. Terima kasih Iko. Semoga bertemu lagi palap-palap kam.